antara perkara-perkara yang boleh kita rumuskan daripada sidang media Menteri Kanan Pertahanan Dato' Ismail Sabri ialah, yang pertama, had maksimum penyembelihan ialah 10 ekor di sesuatu masjid atau surau, dan orang ramai digalakkan melakukan ibadah korban di pusat penyembelihan. Kedua, hanya 20 orang untuk satu ekor haiwan boleh hadir di masjid, maknanya maksimum 200 orang untuk 10 ekor haiwan yang disembelih. Yang ketiga, jamuan makan atau kenduri tidak dibenarkan kecuali makanan berbungkus sahaja. Yang keempat, waktu ibadah korban adalah selama 4 hari, iaitu daripada 10 Zulhijjah, 11, 12, 13 Zulhijjah ataupun daripada 31 Julai sehingga 3 Ogos. Dan yang terakhir, jamuan di rumah tidak boleh melebihi 20 orang pada satu masa. Sekian sahaja untuk hari ini.